awak bagi saya peluang kedua untuk saya tebus semua kesalahan saya. Mungkin saya bukan lelaki sempurna, tapi bila saya ada dengan awak, awak buat saya rasa sempurna. Apa yang Datuk nak dari saya? Kerjasama. Saya cuma perlukan tanah rumah dan yatim Tulus. Sebagai balasannya, saya akan pisahkan Yusuf dan juga Zuraika. Abang, abang, kita dah boleh masuk rumah tu kan? Kalau kau tak degil, benda ini takkan berlaku. Kalau bukan sebab awak muncul dalam hidup saya, anak-anak saya akan selamat. Selagi saya ada, awak dan anak-anak akan selamat dalam rumah itu.